Anjing, semua kau ambil John. Timbak aku koma untuk F2 ni memang timbak kamu tu je lah F4 ni pun. Tepat saya ada maju tu kan. Okay, nak usah kill hand tu. Ini oleh ni. Anak-anak kena, tak boleh kena. Thanks! Good day, Mom. No, no, I even. Good day. What? Good day. Thanks! Hello, hello, hello. Take it, take it, take it. The thing I love you, Jago. Thanks! You're not going to talk to me. No. Ini dia puman dia tak tengah. Dia pening, serok ke dia. Resources here. I want it, thanks. Untung putih. Berapa matanya, umit. Kepala bukan lah, itu. Nama tu Nanjai.
Baga, brother mo. Okay, kung ano ang tanong. Tanong tanong. Ano na kaya mo dyan ng tanda? Mo to lang ba? Ano ba diba? Zero. Bida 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 bida. Skill on cooldown. Head there. Ayun lang na. Resources here.
me. Dating.